Okay, selamat pagi, selamat sejahtera, selamat ikut. Nak share macam mana saya pasang body ni dekat TRX4 Sport. Saya punya body ni dia boleh. First saya buka body post. Saya gantikan dengan magnet ni. Body post untuk magnet. Kemudian belakang ni saya ambil L-shape ni. Ni tak tahu apa orang beli L-shape ni. Ni beli dekat DIY. Kemudian ini kita potong untuk masukkan supaya body post supaya absorber mount belakang ni boleh masuk kat situ. Sebab saya dah pernah pakai letak absorber ni, saya letak kat sini. Tapi absorber ni macam tak 100% function. So saya guna yang asal. Sebab yang asal ni lebih fleksibel lah. So ni lah, kita nampak lubang. So kita potong cantik lah. Tapi saya buat ni macam tak berapa cantik. Kemudian nak bagi dia nampak rendah sini dalam. So battery tray saya cabut. Battery tray saya cabut. Receiver box ni saya masukkan lagi ke belah dalam. So dia mengam-mengam lah dulu tu. Kemudian yang lain tak ada. Kemudian yang ni, benda ni saya terbalikkan. So asalnya dia dekat atas. So saya tepuk lubang kat bawah. Saya tepuk lubang bahagian bawah dan saya skrul. So dia pulang lah, kalau nak pakai, pakai lah. Tak nak, juga. Kemudian kalau kita nampak body ni, dia tak sentuh pun bahagian bawah ni. So saya letakkan satu tiang lah, tiang body post lama. So saya tak nak. Sebab sekarang ni saya pakai hood. Hood ni magnet. So kalau saya tak letak tiang tu tadi, bila saya buka ni, body ni akan jatuh ke bawah. So dia akan lagi rendah, akan jatuh ke bawah. So itu sebab ada saya tambah post tadi tu. Okay, okay. So kemudian bateri saya letak kat dalam tu. Sebab bateri tray kita dah keluarkan, so saya letak kat dalam. Pintu ni nak saya tunjuk sikit lah. Dia boleh okay. So untuk bateri saya custom macam tu lah. Sebab bateri tray dah tak ada, so saya letak dekat body shell lah. Okay, sekejap perkongsian saya. Mungkin ada lagi idea yang lebih bagus. Ni saya cuma nak share je lah cara saya letakkan body ni dekat TRX for sport. Sebab kalau ikutkan dia ada lagi satu. Dia memang ada siap dia punya apa orang panggil, besi memang untuk letak, untuk body ni letak kat mana-mana chassis lah. Tapi saya tak beli lah tu, agak mahal kot lah. Okay, thank you.